setiap harinya lah hujan lah, malam, siang. Hanya hari ni ada sikit waktu tadi ada hujan, bukan panas tapi mendung. Jadi keadaan inilah memang mungkin musim tengkujuh juga. Banyak pun tempat-tempat lain pun hujan. Jadi sekarang ada teduh sikit hujan lah, ada kering sikit lah jalan ni, tapi masih boleh nampak lagi. Jalan kita pun masih ni juga bekas hujan. Jadi hari ni salam tahun baru kepada kawan-kawan yang mengenali kita di dalam channel ini, yang dah tahu siapa kita. Jadi salam tahun baru kepada semua. Jadi kita pun alhamdulillah lah, doakan saya untuk dikurniakan kebaikan dan kesihatan. Memandangkan kawan-kawan pun tahu juga saya sebenarnya tak berapa sihat. Jadi aktiviti untuk buat video tu memang agak terhad lah. Jadi sekarang ni masih mencari rentak kesihatan tu macam mana juga apa. Alhamdulillah lah, rentaknya tu baru saja jumpa sikit, belum sepenuhnya, baru sedikit rentak tu. Untuk malam sambutan malam tahun baru semalam, saya tak ada ke mana-mana, hanya ni saya di rumah ya. Jadi tak ada ke mana-mana lah kami, hanya ni di rumah ya. Biasanya kan ni, tapi masalah saya masih tak sihat sepenuhnya. Jadi itulah tak ada ke mana-mana. Tapi syukurlah juga malam tadi kan hujan, jadi pesta. Jadi memang tiada lah diselenggarakan malam tadi, hanya ini sajalah. Mungkin masing-masing orang menyambut malam tahun baru di kediaman masing-masing lah. Pengam juga lah, kita ni masih belum bebas sepenuhnya daripada ancaman COVID ni. Jadi lebih baik kita di rumah sajalah. Kita punya jalan raya ni pun ada agak rosak, yang mana bila musim hujan ni mungkin daripada kerana aspalnya tu tidak memenuhi syarat, jadi mudah rosak. Jadi tampal sini pun rosak juga balik 2-3 hari.
Allahu Akbar. Oke, kita sudah sampai ke destinasi. Nanti kita akan tamatkan video kita sampai di sini dulu. Nanti kita akan jumpa lagi ke episode yang seterusnya. Bye bye.